Assalamualaikum. Bisa gila lu ya. Ini. Jangan takut, kalau tak cukup dah makan boleh datang sini ambil balik. Jangan risau. Ha. Ini nak bungkus dia balik. Tadi dengar busy. Makan ambil 6 dulu pun boleh, kan ambil 6 lagi. Selalu apa lalu? Ada dia tu. Ini untuk post break. Orang yang keluar first break lah. Kita masih menunggu untuk yang second break. Eh, tak, tadi awak ada hantar makan ke apa? Awak ada hantar bekal nasi ke tadi kan? Apa awak hantar ni? Ada apa-apa tadi kan? Mereka cakap awak ada hantar bekas. Tak tahu awak bawa ke? Tak ada, eh? Saya ambil dari kereta awak ini dekat ni. Haa, 13? Eh, ambil dari kereta awak ini. Oh, daripada ni, dengan kereta ni. Okey. Kalau lebih 14, hati tu bercakap ni. Kalau lebih 14, hati tu bercakap. Okey, ini penyokong Atras Malaysia. Atras Melaka. Saya follow dia. Saya follow. Saya follow dia. Nak kira sate dia berapa, eh? Saya nak kira sate dia berapa sekejap. Wah, dia lari lah. Dia lari lah. Ni kau macam lebih je, Pi. Ada lebih. Bukan, bukan. Mana dia?